Hal ini run yang kita nak create macam mana? Kan? Kita pergi ke hands-on ni. Kita tengok open file. Enter project name, identify scheduling pattern. Save project file, JKR file naming conversation. Convention. Create project properties. Okay, baik, kita tengok scope definition dia. Okay, dia kata sini yang pertama, open MS Microsoft Project, open and enter project name. Nampak kita open kan, itu open default page dengan chart. Kita dah open kan, kita open dekat desktop dulu. Okay, lepas tu pula key in project name, task name. This task is in manual schedule mode default. Kita letak lah kan. Kita tengok. Kita ikut dia. Sekejap. Okay, kita letak sini. Ini nama dia. Apa dia? Cadangan lah. Cadangan. Pembina dan Niatkan bus stop high-tech di Kuala Menu. No? Contoh, ok baik. Kita letak dah. Kita ikut basically daripada jika menu ni. Kan? Sini dia menunjukkan bahawa manual mode. Tak apa, jangan panik, relax dulu. Kan? Seated project name. Lepas tu, identify scheduling pattern. Nampak, scheduling pattern ni. Microsoft Project offer two option of scheduling pattern as show in figure 2.3. Inilah figure ni lah, gambar rajah ni. JKR project normally use forwarded scheduling as soon as possible method ni. Ordered. Backordered pass ni selalunya mechanical lah, macam shutdown system kan. Oil and gas apa semua, selalu guna pattern macam ni lah. Alap. Dia guna teknik alap. Ni kalau ni adalah jenis constraint lah. Constraint. Tapi mesti yang juga ambil ni tak sampai tahap constraint lah. Nanti dia dah pergi ke advance. Constraint ni ada 8 je ni. Selalunya JKR ni dia akan recommend default. Iaitu constraint jenis as soon as possible. Tak apa, nanti pelan-pelan lah. Kan? Pelan-pelan. Kita akan go through. No? JKR familiar dengan ordered pass. Back ordered pass ni kebanyakan banyak shutdown system lah. No? Oil and gas, kilang-kilang, bahan, yang 24 hours shutdown lah. No? Dia kan? Dia punya plan tu. No? From finished date. Ini plan from start date. Okay. Setting dah, macam mana setting dah? Dia pergi ke project information. Kalau pergi ke project information, lepas tu tiga klik tarikh. Itu macam mana ni yang select project information and properties. Boleh letak lah untuk properties. Lepas tu pilih project start date. Yang ni scheduling pattern. Lepas tu klik OK. Dia pilih apa? Yang dia pilih scheduling from project start date. Ini dia ambil ni. Ni. Project start date. Okay, kita buat. Okay, lepas tu pergi ke project. Boleh follow tuan-tuan lah. Information. Lepas tu, pergi ke schedule from. Apa ni? Project start date. Default setting kan? Kalau macam selalu online gear apa shutdown system lah, dia akan pilih project finish date. Dia bermula daripada ni kan, daripada habis ni kan. Dia depend lah. Depend kepada tu, kata kena kenal pasti pattern. Jadi okey. Kan dah boleh okey dah.
Tuan-tuan boleh ha? Sekarang ni boleh follow tuan-tuan ha? Kan? Lepas tu pula save project file name. Kan? Project file name bla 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 bla, nampak tak? File name ni bangunan. Kalau kita bangunan. Lepas tu apa? Bus stop high tech. Initial. Maksudnya initial. Initial ni maksud dia work program submitted for approval. Masih lagi dalam tempoh tak approve lagi. Kan? Nanti minggu kedua barulah kita akan set pergi ke accepted pula. Approve work program accepted as baseline. Ha, ni. Baseline ni maksud dia revise lah kan. Ha, baseline dia revise betul. 1, 2, 3. Ini creation date bila tarikh dia. No? And, kalau katakanlah projek tu dah accept, untuk update pula. Update pula ni tracking lah. Monthly tracked work program. Lepas tu pula tiba-tiba projek tu jatuh delay. Kena buat recovery. Reschedule work program to complete all works at original finish day. Nampak dah tu. Macam naming dah tu. Naming tu ikut JKR. Boleh tak nanti kami dapat rakaman video tutorial ni? Yang tu tuan kena tanya pihak admin lah. Tuan, tuan boleh tanya pihak admin ni tuan lah. Saya punya memang ada-ada ni dalam Facebook. Ha, tapi biasalah Facebook ni dia tak akan bagi lama-lama. Dia akan putih-putih-putih-putih sebab apa? Saya tak bayar. Facebook dia nak duit lah. Kan? Dia kita tengok kita duduk buat menyega, dia kacau. Dia blok sana, dia blok sini, dia blok sana. Saya seminggu saya duduk buat satu sen pun saya tak nak bayar kat Facebook. Mengharapkan viral-viral ni lah, viral-viral orang ramai, itu saja. Kan? Kadang, rugi lah Facebook ni, dia bukan ni pun. Dia sasaran itu keseluruhan orang. Contoh macam orang tu tak tahu pun Microsoft Project. Belum tentu lagi lah. Macam kita punya targeted dah. Facebook kan dia tahu. Target peserta tu. Berbeza lah. Contoh macam katalah ubat kecantikan. Ubat kuat kan tangan kan. Semua orang boleh target. Semua orang boleh tengok. Cuma adalah underage lah kan tak sesuai. Contoh macam tu. Ha, kan? Tapi dia general. Macam Microsoft Project ni dia spesifik pada orang yang berkerjaya lah dalam industri kan. Ha, tu. Okay, baik. Kita mai kita letak nama dia. Kan letak nama dia. Okay, baik. File. Save as. Ha, simpan dalam folder mana-mana yang you mudah. Lepas tu kita letak file nama dia. Bangunan. Bus stop stop high tech. Lepas tu file apa? Initial lah no? Oh kita nak buat. Lepas tu baseline dah 01 yang pertama punya. Tarikh hari ni bila? 14 no? 14 7 2023. Haa save. Faham? Ha, ni tu ikut JKR ni. Siapa tak faham? Siapa tak faham? Ada siapa tak faham? Tuan-tuan? Sekarang 11.40. Tuan-tuan, kita 11.40. Kita ada lagi 20 minit lah. 20 minit lagi. Ada apa soalan lah tuan-tuan? Sebelum kita nak rehat untuk pergi solat. Tuan-tuan. Huh? Nampak file name tu. Kalau BGN, bangunan. JLN, jalan. Others, lain. Bagai-bagai lah. Ini memang standard lah. Ini memang standard. JKR. Nampak. Dua blok bangunan. Ha, lepas tu ada separator tu. Setiap wording tu ada separator. Initial untuk ni lah yang permulaan untuk submit, untuk dapat approval. Update recovery sama lah. 01 ni. Ha, ni baseline number. Lepas tu tarikh. Ha. Ha, ni cara-cara lah. Yang tadi kita buat tadi. Naming. Faham tak semua? Tak ni dah nampak ni. The save file name. Okay.
Dia kena create property apa semua lah. Tak apa, tak apa. Project information saja. Information dan project information kita nak masukkan di dalam advance saja. Advance. Okay. Information, project information. Dia pun ni format dia landscape, dia punya features pun ada landscape yang ni 2010 punya version Microsoft Project. Masa dia pakai ni 2013. Ada kena kali information, betul, advanced properties kan. Information, information. Itu juga advanced properties. Nah, tu juga masuk dah sama ni. Nah, nak beri yang summary dia ni. Sama lah, nampak. Kata ni, sama lah. Kata ni, ni sama lah. Juga masuk dah projek bangunan. Dan nama siapa. Key in relevant project properties information. Lepas tu, klik OK. Nah, masuk dah. Bus stop. Nah. Stop. Manager siapa dia? Saya pun planner ataupun owner's room. Saya familiar dengan owner's room lah. Pun tu nama nick saya. Nama betul saya Nasrun. Nasrun planner ataupun MBA planner. Apa ni? MBA. MBA Nasrun bin Azmi planner. Nah, nah. User register dekat properties. Ora. Benar ya? Kemudian klik ke daftar. Next ada. Ini project report, ke report. Nak overview. Nak overview saja. Dia report, dia akan keluar lah macam ni. Haa, keluar dekat header ni. Header title lah. Report overview. Report. Project overview. Ini bukan dia. Report. Okay. Ini 2010 kan lah. Lebih beza sikit. Tapi tak faham ni sejak. Dia nak register saja untuk select project summary for overview reports. And nanti kalau pre-print dia semua, dah ada dah title-title. Macam ni lah. Letterhead. Kita apa baik? Boleh faham tuan-tuan? Saat dia report. Cuba cari dia. Report. Sauce.
Okay, baik, tambah. Okay, dah. Kita beza sikit. Okay, baik. Okay, next. Apa kita kena buat? Ialah identify work breakdown structure dia. Identify work breakdown structure. WBS ada process of subdividing the major project deliverables and project work into smaller and manageable components. For JKR project, WBS should be broken down to a minimum of level 4. Task level 4. Maksud level 4 ni lah. Ni. 1.0, 1.1, 1.2.1. Ni level 1, level 2, level 3. Minimum dia level 4. Ni level 3 sahaja ni. Kan? And figure di bawah. Show the sample of WBS for a building project that will be use throughout this handbooks. This WBS is related to project case in chapter 1. Ini cara dia. Okay, jom. Mari kita type task name. Kan? Kalau boleh kita type tu sebelum rehat lah. No? Sebelum rehat ke 12. Sebab belah Borneo dia kena solat. Dia awal kan. Okay, baik. So, pergi ke blank file. Kan? Lepas tu pula. Buka. Oh, data sheet tadi lah. Data sheet. Boleh tuan-tuan lah. Okay, kita tengok. Okay, baik. Tajuk dah. Sekarang ni. Sekarang ni.